Ledang minta Menteri Dalam Negeri menyatakan berhubung keputusan mahkamah terkait Amri Cikmat dan Padri Koh apakah langkah seterusnya yang akan diambil oleh kerajaan khususnya menyentuh SOP dan kewibawaan siasatan PDRM memandangkan PDRM mewarisi sejarah yang panjang dan rekod yang cemerlang sebagai agensi penguatkuasa terbesar negara. Sila Menteri. Terima kasih. Terima kasih Dewan Terima kasih banyak. Terima kasih Ledang. Um, Amri Cik Mat dilaporkan hilang pada 25.11.2016 uh, manakala Ko Keng Ju uh, dilaporkan hilang 13 Februari 2017 uh, menyusul laporan kehilangan itu Pihak polis telah membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 365 Kanun Keseksaan berhubung mencolek dan melarikan seseorang dengan niat hendak mengurungnya secara sulit dan salah. Bagi kes Amri Cikmat, pihak polis telah mengambil keterangan percakapan dari 80 orang saksi dan uh, ada seorang uh, suspek Saiful Abzan bin Seni kerana tidak memberi kerjasama untuk hadir dalam inquiry sohakam maka uh, waran tangkap telah dikeluarkan suspek juga telah disenarai hitam bagi kes uh, Raymond Koh polis juga telah membuka siasatan di bawah Seksyen 365 kanun Keseksaan. 39 keterangan saksi telah diambil dan seorang daripada suspek iaitu Lam Chang Nam telah dituduh di bawah Seksyen 385 dan dibaca bersekali Seksyen 511 dan telah dihukum denda 7,000 dan 18 bulan penjara. Dan sehingga pertua kedua-dua kes ini telah dibuat Uh, siasatan awam oleh Sohakam pada 3 April 2019 uh, yang laporan akhir siasatan awam dikeluarkan oleh Sohakam. Sebulan lepas itu, 8 Mei 2019, jemaah menteri pada masa itu buat keputusan arahkan Kementerian Dalam Negeri tubuhkan pasukan petugas khas untuk siasat laporan pendengaran siasatan awam. Hakam buat pendengaran awam keluar laporan. Jemaah Menteri arah KDN buat satu lagi pasukan petugas khas untuk siasat laporan Sohakam berhubung kehilangan Amri dan juga Raymond Koh. Baik, laporan pasukan petugas khas kemudiannya selesai pada 13 Mac 2020. Isteri Amri telah memohon supaya dia dapat memiliki laporan khas JPKE ini. Dia mohon pada 16 Ogos 2021. Dia minta supaya dia diberi kebenaran untuk memeriksa dan mendapat salinan laporan PPK. Ogos 2021. Baik. Mahkamah kemudiannya telah membenarkan permohonan isteri Amri ini untuk mendapatkan laporan PPK itu. Bila? 9 Mei 2023 Masa ini Kerajaan Madani Sudah ditubuhkan Saya kemudiannya mengemukakan Kepada Jemaah Menteri Yang kemudiannya Bersetuju bahawa Kerajaan tak perlu merayu Keputusan Mahkamah itu Maksudnya Isteri Amri Diberi peluang Untuk uh, Apa namanya Memiliki laporan Fakta ini penting ya dia mohon 2021, kemudian mahkamah kata benarkan. Ya, kita boleh rayu kalau kita nak sembunyikan, kita tak. Dia nak laporan pasukan petugas khas melibatkan suami dia, dia ada hak. Jadi jemaah menteri buat keputusan pada uh, apa namanya uh, 17 Januari supaya kerajaan jangan merayu terhadap keputusan mahkamah tinggi. Dan isteri Amri kemudiannya telah menerima laporan dan kita sedar dia perlu memiliki laporan itu untuk tujuan dia melakukan proses undang-undang. Dan akhirnya pada 5 November baru-baru ini, mahkamah telah membuat keputusan iaitu berasaskan kepada mahkamah bahawa polis di Raja Malaysia telah gagal menjalankan siasatan yang sewajarnya. Kalau dalam written judgment yang awal tu dia sebut breach of constitution right under article 5 8 and 160 of the federal constitution. Ini berkaitan dengan deprive of personal liberty equal protection dan sebagainya. Mahkamah kata polis gagal menjalankan siasatan sewajarnya maka isteri Amri diberikan pampasan 3.3 juta meliputi ganti rugi, ganti rugi teladan, kos dan sebagainya kemudian mahkamah mengarahkan polis siasat kes ini dan setiap dua bulan lapor pada Peguam Negara bagi kes Raymond Koh mahkamah pada 5 November juga buat keputusan basis yang sama iaitu kerajaan gagal menjalankan siasatan yang sewajarnya atas uh, kehilangan Raymond cuma mahkamah membayar kemudiannya RM37 mahkamah perintah kerajaan bayar. Okey ya, ha? RM37 juta. Ringgit. Segentak dengan itu, polis diarah untuk mengemukakan Raymond Koh yang kalau polis gagal berbuat demikian, kerajaan taklah membayar RM10 sehari. RM10,000 eh, sehari. RM10,000 sehari sehingga Raymond Koh dibawa. Dalam bahasa itu disebut Until the disclose with certainty The whereabout of Ko Keng Ju Maknanya Kegagalan membawa Ko Keng Ju kena bayar sekarang ni 10,000 ringgit sehari Selagi ada bulan bintang dan matahari ya. Lagi sehingga kiamat lah Sebab dia open ended Jasmine itu Baik apa tindakan kita? Kerana arahan mahkamah itu ialah meminta polis untuk menyiasat. Kerajaan ini menghormati prinsip kedaulatan undang-undang. Kerajaan ini komited untuk mencari kebenaran dan menegakkan keadilan. Pihak polis segera menubuhkan pasukan penyiasat. Walaupun siasatan sebelum ini tak pernah ditutup, tapi kali ini akan diketuai oleh seorang pegawai polis berpangkat ACP. Sekarang sudah pembermula. Dan mereka akan teliti semua kertas siasatan awal, laporan sohakam, laporan pasukan petugas khas. Mereka akan mendapatkan keterangan-keterangan baru dan kita mengajak mana-mana pihak yang mempunyai maklumat berhubung kes ini untuk tampil bagi membantu pihak polis menjalankan siasatan. Itu clear cut. Baik. Manakala pihak peguam negara sudah pun membuat kenyataan untuk mengemukakan rayuan Ya, sebab kita nak kena tengok dalam perkara yang membabitkan uh, misalnya yang mengemukakan rayuan bukanlah satu yang asing. Prinsip keadilan sejagat ni adalah pihak terlibat di kemudian diberitahu ke pertuduhan, dibawa ke muka pengadilan, ada hakim bicara, diberi peluang untuk membawa peguam bela. Kalau satu keputusan telah dijatuhkan, dia masih ada hak untuk mengemukakan rayuan. Dalam kes ini di mana kerajaan antara yang dinamakan sebagai defendant maka penasihat undang-undang bagi kerajaan adalah peguam negara meneliti uh, judgement atau penghakiman yang dibuat maka peguam negara berpendapat ada asas untuk mengemukakan termasuklah perkara-perkara yang berkaitan dengan uh, komitmen keuangan ini bukan bermaksud kerajaan memandang rendah soal nyawa. Bukan soal hak dan kebebasan. Bahkan kerajaan nak dikatakan lebih mengutamakan beban kewangan. Tidak sama sekali. Ini atas prinsip menegakkan keadilan sejagat. Jadi bila di sana uh, penasihat undang-undang kerajaan ini adalah peguam negara berpendapat bahawa ada asas untuk membuat rayuan maka itulah yang mereka uh, uh, lakukan. Jadi Tuan Sri Pertua itu adalah uh, perkara bagi memberi reaksi terhadap soalan rakan saya dari Ledang. Terima kasih. Ledang, silakan. Terima kasih, Muhammad Menteri atas jawapan yang terperinci tadi, lengkap dengan kronologi dan juga tindakan-tindakan yang akan dilakukan. Saya memetik kenyataan daripada yang Muhammad Menteri sebelum ini yang menyebutkan bahawa dua perkara akan tetap dilaksanakan menurut perintah mahkamah iaitu pertama untuk buka siasatan semula dan yang kedua adalah untuk mengemukakan keberadaan uh, kedua-dua ini, Amri Cikmat dan juga uh, Padri Koh. Jadi maknanya ini adalah satu kejelasan komitmen daripada pihak uh, Kementerian. Cuma saya faham tadi yang Bapak Menteri juga sebut tentang adanya rayuan yang dibuat oleh pihak uh, Peguam Negara. Justru Bagaimana kita nak imbangkan antara kedua-dua perkara ini di samping kita jalankan siasatan tapi kita juga melaksanakan rayuan. Dan soalan yang lebih penting saya rasa sebab ini adalah proses tadi disebut untuk menegakkan keadilan, untuk menegakkan kebenaran, mendapatkan kebenaran. Jadi saya rasa ini lebih penting iaitu soalan saya ialah apakah jaminan yang boleh diberikan oleh pihak kementerian oleh kerajaan bahawa siasatan yang bakal dijalankan semula ini benar-benar bebas daripada sebarang campur tangan ataupun pengaruh dalaman PDRM dan tidak menjadi sekadar usaha kosmetik untuk melindungi mana-mana pihak tetapi sebaliknya dilaksanakan secara telus boleh diaudit hasilnya didedahkan sepenuhnya kepada keluarga mangsa dan juga kepada rakyat untuk kita akhirnya pulihkan semula keyakinan kepada integriti institusi penguatkuasaan negara jadi ledang boleh saya tanya sila celah dalam untuk satu isu <laughs> yang berkaitan eh uh, YB tak boleh, boleh gitu, saya wabi. tanya isu yang berkaitan. Sat lagi boleh celah waktu menteri menjawab. Tapi, tapi tidak sebelum boleh. sebelum dia jawab dia sudah tahu soalan. Dia tak boleh jawab. Senang sikit. Kita tak ada prosedur tu YB. Boleh. Dan silakan menteri jawab. Tuan Yang di-Pertua, terima kasih Ledang atas soalan tambahan. Saya nak sebut begini ya, Tuan Yang di-Pertua. Uh, secara statistiknya bagi setiap 10 kehilangan orang hilang, 9 ditemui. Satu tu tidak ditemui. Ini termasuk dalam kategori 10% yang tidak ditemui. Sebab itu, kalau di atas siapa yang tidak ditemui dan basis kepada keputusan mahkamah ini adalah pihak polis kerana tak ditemui itu dikatakan sebagai telah uh, melakukan apa yang disebut sebagai breach of constitution right dan sebagainya. Jadi ini akan jadi satu duluan. Bahawa kalau nanti ada insiden orang hilang, ya pihak yang mengalami uh, pengalaman ini dia boleh saja suka jaal ha, hilang. Jadi atas basis bahawa polis tak menjalankan siasatan yang sewajarnya. Karena sudah ada duluan. Jadi itu antara asas yang dipertimbangkan oleh kerajaan untuk mengemukakan. Baik. Ledang bertanya, apa, apa jaminan? Saya sebut sebab itu saya sebut tadi. Apabila kerajaan Mandani mengambil alih pada ketika itu isteri Amri telah pun mendapat persetujuan Mahkamah Tinggi supaya dia dapat akses kepada laporan pasukan petugas khas. Dan waktu itu kita tak apa peguam melalui peguam negara, kita tak buat rayuan kerana kita rasa isteri Amri layak, berhak dan patut mendapat laporan itu bagi memulakan prosiding undang-undang. Itu yang dia buat. Yang sekarang ni keputusan mahkamah telah Kalau kalaulah ya, kalaulah KDN ini nak melindungi. Waktu itu kita kata pegawai negara patutnya merayu pada masa itu supaya sampai ke pekat mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Tapi kita tak buat begitu. Ya, ini menunjukkan bahawa kita menghormati keputusan untuk isterinya tu berdapat. Dan inilah yang dijadikan kerana akses dia kepada laporan PPK Pasukan Petugas khas inilah maka dia telah mengemukakan uh, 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 tindakan undang-undang yang berakhir dengan keputusan yang kita ketahui. Jadi ledang, kalau begini komitmen kita, maka bila saya umumkan pasukan petugas khas diketuai oleh pegawai polis berpangkat ACP sudah pun dibentuk akan diselia langsung oleh pengarah CID dan akan memberi laporan dua bulan setiap dua, uh, dua bulan kepada peguam negara itulah yang akan kita lakukan tanpa sebarang niat lain selain daripada nak mencari kebenaran dalam kes ini terima kasih ini nak... baik saya jemput Jerlun terima kasih Tan Sri yang dipertua terima kasih yang berhormat menteri uh, yang berhormat menteri telah menyentuh tentang laporan suhakam yang menyebut tentang inquiry kepada kedua-dua penama Raymond Koh dan Amri Syekmat. Dalam laporan itu menyebut bahawa polis cawangan khas SB terlibat secara langsung dalam kehilangan paksa yang melibatkan Raymond Koh dicolek. Ya, yang Bapak Menteri sebut tadi ini hilang. Laporan ini sebut dicolek. Pada 2017 dan Amri Cikmat betul dihilang uh, ya Baik selain pampasan sebanyak 3.3 juta oleh uh, Mahkamah perintahkan kepada isteri Amri Cikmat ini Mahkamah juga dalam laporannya Mendapati dan mengesahkan bahawa Kerajaan bertanggungjawab Dan mesti mengambil tanggungjawab Terhadap kehilangan paksa kedua-dua individu tersebut. Soalan tambahan saya yang pertama. Adakah kerajaan hari ini bersedia memperkenalkan suatu undang-undang khusus yang mentakrifkan kehilangan paksa sebagai satu kesalahan jenayah? Memandangkan ketiadaan definisi yang jelas dalam undang-undang sekarang ini yang boleh menyukarkan pendakwaan dan mewujudkan ruang impunity yang kedua, adakah kerajaan akan mewajibkan penyiasatan semula terhadap kes-kes orang hilang yang bukan dua kes ini? Ya, yang masih belum selesai, yang tadi disebut 10%, bagaimana dengan 90% yang berbaki? Khususnya terdapat dakwaan campur tangan pihak berkuasa sama ada di pangkat polis daerah Malaysia atau pihak lain yang tertakluk kepada undang-undang kita itu sendiri. Sekian, terima kasih Tuan Selalu. Terima kasih, Sirag Andrei. Bila saya sebut bagi setiap lap 10 laporan orang hilang, uh, 9 ditemui itu sebabnya pelbagai lah. Antara dia lari pada rumah. Maka okay, ya? Dia merajuk dengan family. Contoh dia ikut kawan. Itu kategori yang tulah ya. Uh, dalam 9 yang ditemui itu, 90% itu ditemui ada yang hidup, ada yang ditemui mati pun ada. Jadi kategorinya ditemui. Baik. Satu yang tidak dijumpai itu mewakili 10%, saya katakan termasuk kes ini. Benar, Jelun. Uh, ditanya kepada kita, kenapa reward kuantum itu tak sama? Ini kerana bagi Ko Keng Ju, familynya menggunakan basis asas tuntutan itu tak sama dengan family Amri. Iaitu dia kata, digunakan alasan false disappearance seperti mana laporan suhakam. Manakala isteri Amri tidak menggunakan basis itu dalam memulakan tindakan. Sebab itu kuantumnya berbeza. Saya jelaskan begitu. Baik. Uh, perkataan itu digunakan dalam laporan suhakam. Dalam pasukan petugas khas, dia sebulan lepas laporan suhakam itu dikeluarkan, pasukan petugas khas uh, Mei 2019, waktu itu Pagoh jadi Menteri Dalam Negeri, wujudkan pasukan petugas khas dalam laporan itu adalah perbezaan dengan penemuan Sohakam. Jadi ketika itulah isteri Amri minta. Jadi waktu itu baru saya masuk pejabat dan saya kata e, uh, benda ini besar. Ini soal uh, kebenaran, keadilan, institut reputasi, kredibiliti pasukan polis adalah lebih layak untuk kabinet buat keputusan keputusannya adalah nak rayu atau tidak rayu apa, mahkamah tinggi kata isteri Amri patut dapat report kalau uh, peguam negara diminta merayu sebab defender dan kena kerajaan Malaysia, boleh saja tapi waktu itu tu, pertimbangan kabinet kata isteri Amri telah mengalami peristiwa ini uh, dia tak patut lagi dinafikan hak untuk mendapat akses, itulah yang kita buat ya? dan itulah dia mulakan semua siasatan ini jadi sama ada undang-undang yang sedia ada Uh, memadai untuk menguruskan kes kehilangan Pak, apa pun kategorinya. Saya dari sudut pandang kami uh, the existing law and regulation that we have is sufficient yeah, to deal with cases like this. Salah dengan izin ya. Eh? Kes, kes macam ini tak ada ni. Isunya adalah uh, dengan arahan mahkamah yang seumpama itu, terutama yang ada implikasi kewangan RM10,000 sehari. Tanpa maksud memperkecilkan soal isu hilang, melibat nyawa atau tidak, ini bukan benda kecil. ya, Tapi kita kena deal dengan realiti, RM10,000 sehari adalah wang pembayar cukai. Sekarang sedang berjalan. Jadi apakah wajar kita mengatakan tak perlu untuk kita teruskan dengan uh, uh, rayuan misalnya. Jadi peguam negara sesuai dengan tugas hakiki mereka sebagai penasihat kerajaan berpendapat ada kewajaran setelah mereka meneliti... A written judgment penghakiman bertulis jadi itu yang boleh saya sampaikan kepada dewan terima kasih